Video lah video. Government ke hello lah video. Belajar lagi nak sebab mana? Ini lah abang kulit tu he. Government tu hilir tu. Itu mana kamera hilir tu? YouTube pun tali bola orang. WhatsApp itu mana jenis ni bola? YouTube tali jenis apa jenis ni bola? Ini yang mana sahaja kamu tu. Traffic police central jail junction de port of the highway de fill up pura de rasta de